Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin nabiyil mustafa Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ila kafatil anbiya'i wal mursalin wa li jami'al muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat wa bil khusus ila ruhil imam Abi Hamid Muhammad ibn Muhammad Al-Ghazali rahimahullahu ta'ala wa ila ruhi Syekh Abdus Samad Al-Falimbani rahimahullahu ta'ala syai'un lillahi lahumul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa nastarshiduhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udzu bihi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Bismillahi ma sya'allah, la quwwata illa billahi ma sya'allah. Kullu ni'matin minallahi ma sya'allah. Al khairu kulluhu biyadillah ma sya'allah. La yasrifu su'a illa Allah. Amma ba'd. Qala al-muallif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharain amin. Bismillahirrahmanirrahim. Soalan: jika ditanya orang akan dikau, dengan apa membaikkan akan hati itu supaya baik dengan dia segala anggota yang zahir itu? Maka jawab olehmu bahawa membaikkan hati ialah dengan mengamalkan ilmu tarikat, yakni ilmu tasawuf, dan membanyakkan zikrullah ta'ala, kerana tiada jadi baik hati itu melainkan dengan menjalani ilmu tarikat ahli sufi, yakni dengan belajar ilmu tarikat kepada ahlinya serta mengamalkan akan dia, dan serta mengambil talqin zikir dan baiat daripada guru yang mursyid yang sampai silsilahnya itu kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hingga kepada Jibril hingga kepada Allah Ta'ala, dan membanyakkan zikir yang diambil talqin zikir itu daripada gurunya serta mengerjakan ia akan segala wirid-wirid dan segala ratib yang diambil daripada gurunya itu dengan tiada cedera, sekira-kira dengan dia dibangsakan ia kepada tarikat gurunya itu. Baik. Ini soalan yang dibuat oleh Syekh Abdus Samad Al-Falimbani. Jadi kalau ditanya bagaimana cara membaikkan hati, maka dijawab oleh beliau yaitu dengan mengamalkan ilmu tarikat, beramal dengan tarikat dan masuk dalam tarikat, dan beramal dengan segala zikir-zikirnya dan segala aturannya sehingga engkau dibangsakan kepada tarikat itu. Baik. Di sini mungkin ada satu soalan lain yang timbul. Apa hukum bertarikat itu?
dan apa itu tarekat. Pertama, apa itu tarekat? Tarekat ini sangat banyak. Maksud tarekat ini kan bahasa Arab, tarekat itu jalan. Jalan yaitu pengalaman rohaniah bagi seseorang ulama yang arif billah untuk mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Pengalaman rohaniah beliau ini sangat berharga. Karena itu patut sangat ditumpang oleh orang lain. Seperti kita mau mempandaikan orang baca Quran, supaya orang ini pandai baca Quran. Bagaimana caranya? Di sana ada berbagai tarekat, berbagai cara. Ada cara iqra, ada cara qiraati, ada cara Baghdadi, ada cara kalau kaidah dulu yang mantu tua dulu pun ada, itu kaidah Baghdadiyah namanya. Jadi yang ini bukan bercanggah antara satu sama lain. Semua tujuan nak bagi orang pandai baca Quran. Masing-masing orang yang buat cara nih ada pengalamannya yang tersendiri. Dia kata dengan cara macam ini orang boleh cepat baca Quran. Yang lain lagi dengan cara macam ini cepat baca Quran. Mungkin sampai 5, 6 dan seterusnya. Itu namanya pengalaman orang itu mengajar Al-Quran kepada seseorang. Dia kata dengan cara ini mudah orang nak boleh baca Quran. Maka berbagai-bagai pengalaman itu di negeri kita. Di negeri lain mungkin lain lagi. Di Mesir lain lagi, di Maghribi lain lagi. Nah, jadi kepelbagaian metode teknik untuk boleh baca Quran yang itu tidak bercanggah dan berdasarkan kepada pengalaman masing-masing. Jadi kita tidak menolak yang lain. Nah, itu maksudnya tarekat itu teknik cara mendekatkan seseorang kepada Allah. Bagaimana caranya? Ada Al-Qadiriyah, ada Naqsyabandiyah, ada Syaziliyah, ada yang lain-lain lagi. Seperti yang lebih kurangnya dihimpunkan tarekat Mu'tabarah di dunia ini lebih kurang 50 macam tarekat. Banyak sangat. Baik. Jadi tarekat itu pengalaman rohaniah untuk sampai kepada Allah. Macam pengalaman ilmu tadi, macam mana orang nak boleh baca Quran. Atau pengalaman pengkaji, bagaimana supaya getah hasilnya lebih maksimum. Mungkin Mardi dibuat kajian, mungkin lagi ada yang lain-lain buat kajian juga. Dengan cara ni getah dia boleh lebih banyak, atau kualiti daripada getah tu lebih mantap, macam-macam lah. Itu pengalaman kajian masing-masing. Wa kulluhum min Rasulillahi multamisun. Semuanya mengambil daripada Rasulullah. Baik. Kalau mengikut cara sufi, bertarekat itu wajib. Artinya kalau wajib macam berdosa lah, tak bertarekat. Sedangkan kita tak bertarekat pun. Ini timbul satu soalan lain pula. Apakah wajib bertarekat? Sebenarnya jawapan dia dua-dua. Nak kata wajib pun boleh, nak kata tak wajib pun boleh. Macam mana? Saya nak pergi Singapura. Saya ni beli peta dah Singapura.
dan guna GPS. Dengan dalam kereta saya macam-macam, segala lengkap lah. Ya. Lorong mana sampai ke mana apa semua. Tak apa lah. Saya boleh pergi sendiri. Insya Allah sampai. Cuma mungkin dah pertama pergi, mungkin terlajak pada lorong yang saya nak tu, nak kena patah balik pula. Oh, dia punya pusing, bukan main jauh. Itu saya tak bertarikat ke Singapura. Berbanding dengan saya pergi Singapura dengan orang Singapura yang cekap jalan. Dia tahu saya tidur lah kereta, tak apa. InsyaAllah sampai kepada tujuan. Nah, itu makna tarikat tadi. Kalau kita tak bertarikat melalui pembacaan, pengkajian, pengamalan semua, insyaAllah juga sampai. Macam tadilah saya tak bersama orang lain, tapi saya ada peta, ada GPS, ada semua, insyaAllah boleh sampai. Tapi kadang-kadang, nak pandu masa tu, nak tengok GPS lagi, nak kalang-kabut lah. Kadang-kadang dah terlajak sikit, baru nak kata, ini dah terlajak lah. Itulah akibatnya. Karena kita tidak pergi bersama dengan orang yang berpengalaman. Kalau kita pergi dengan orang yang berpengalaman, tak payah ada GPS lah, tak payah ada peta lah. Pakai dia kata kanan, kiri, dia terus. Dan sampai dengan aman. Jadi, apabila ahli sufi mewajibkan bertarikat, maksudnya perhatian kita pada masa itu tertumpu kepada ikut kita kepada guru yang berpengalaman. Kita tak payah kata, ni kata nak pergi bangunan ni nampak dah sebelah kiri. Siapa yang kona itu? Tak apalah. Memang kita nak pergi tang ni, tapi dia kena pusing lah. Baru dia sampai. Kalau nak pergi kiri juga, sampai gunung pula. Anak pandai. Macam tu lah. Jadi guru yang mursyid tu macam tu lah dia. Dia kata ambil kanan dulu, ambil kanan. Ini nampak bangunan, ini masjid ni kita nak pergi ni. Lah, dia orang berpengalaman. Kenapa kita kata ambil kiri? Jangan, dia kata ambil kanan. Pasal sana pusing. Elok tu depan masjid. Ya kan? Dia ada pengalaman. Dalam peta pun ada juga macam tu. Tapi kalau tengok realiti, kata dekat dengan masjid dengan jalan. Terus tak ada jalan, tak boleh sampai. Jadi begitu kesimpulan dia. Kalau kita bertarikat, maknanya kita berguru dengan guru yang mursyid, yang dia tu telah dididik oleh guru sebelumnya, dan dia ada pengalaman dalam bab ini, tahu sangatlah, ya kan? Apa ciri-ciri guru mursyid nanti disebutkan. Apa ciri-cirinya? Apa yang mesti ada sifat kepada dia? Bagaimana adab dengan dia itu kan ada. Macam adab dengan guide tadi lah, macam mana cara dia. Kalau kita nak pergi sendiri pun boleh. Tak apa. Tapi itulah dia, kita kadang-kadang meraba-raba, kadang-kadang pelajak sikit, kadang-kadang ya macam-macam. Jadi begitu jawabannya. Artinya kalau ditanya kepada ahli sufi seperti Syekh Abdul Samad Al-Falimbani, apa hukumnya bertarikat, dia kata wajib. Maksud wajib tu tak payah buang masa kita, terus tumpu kepada program, kepada pengisian. Yang ni masa habis technically nak sampai. Yang dia ada pengalaman sampai, jadi kita ikuti orang yang berpengalaman. Itu dia punya jawabannya. Jadi nak jawab kata wajib itu cara ahli sufi menjawab, itu jalan pintas lah, senang kira. Dia kata kalau ada yang senang pasal apa, yang payah. Ya kan? Kalau ada guide pasal apa, kita kena beli betul. Benda tu ada, ya kan? Lainlah kalau benda tak ada, jauh atau ada halangan lah, boleh lah. Dan kita nak pergi juga, beli peta, apalah kita pelan-pelan pergi, sampai juga lah. Pasal tak ada orang yang boleh membimbing kita. Itu yang jawaban tadi. Apa hukum bertarikat? Wajibkah tidak? Dua-dua boleh jawab. Yang kata wajib itu cara ahli sufi. Nak meringkaskan bicara. Jadi kita jangan banyak technically ini, sampai cepat. Karena dia berpengalaman. Kalau dia pun tak berpengalaman, tak payahlah ikutlah.
kita akan sesat. Macam dia sesat lah, jangan ikut. Jadi dan boleh kita meneliti, boleh, tapi itulah lambat. Lambat. Syekh yang mursyid, orang yang berpengalaman di jalan tadi, dia tahu lah. Mungkin kalau kita sendiri pergi sendiri, masjid itu sebelah kiri. Dalam GPS dia suruh ke kanan. Kita mungkin terhenti tu, berhenti tu tak boleh, orang horn belakang. Kan jadi masalah. Nak confirm ni betul kah? Kena kanan dulu baru nanti ambil macam tu. Jadi kita meraba-raba lah maknanya, ya kan? Kalau guru yang mursyid tu, ya, macam GPS tadi dipandu kita sampai kepada tujuan dengan mudah dan tanpa ada keraguan. Jadi terserahlah kita nak buat macam mana. Benda tu kalau wajib pun maknanya kita nak menimba daripada pengalaman orang lain, menyenangkan kita. Daripada kita meraba-raba sendiri pun cari-cari. Itu kalau kita cukup memiliki alat, nak baca peta ni erti apa semua, ya kan? Dia sama dengan bermazhab. Kita mazhab Syafi'i, ini mazhab Hanafi, ini mazhab macam-macam. Itu dalam ilmu fiqh. Yang ini dalam ilmu suluk, ilmu ihsan, ilmu tasawuf. Kita ikuti orang yang sudah berpengalaman. Baik. Kata kita boleh ambil ayat Quran langsung, hadis Nabi berada, pakai saja yang tunggu saja dulu. Orang yang berpengalaman, walaupun ayat Quran ini ada, hadis ini ada, tapi yang ini ada taksisnya. Ini hadis tu nasakh mansukhnya, kan? Jalan ni memang betul dulu ikut ni. Tapi sekarang di sana ada perbaikan jalan. Kalau ikut yang tu pula kita tak kesampaian lah pula. Kena potong jalan ni, jalan tikus lah kata. Macam tu. Dia kata potong sini. Saya kata dah kena pergi sana. Betul pergi sana dalam peta. Tapi real hari ini di sana ada perbaikan, tak boleh lalu. Kena ambil jalan ni potong. Itu pengalaman orang yang tahu. Jadi mungkin dia akan potong jalan macam-macam lah pengalaman dia. Jadi begitu, senang kita nak faham. Kalau tanya kepada ahli sufi, memang dia kata kenalah. Kenapa? Karena babnya wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa wa la ta'awanu 'alal ismi wal 'udwan. Bertolong-tolongan nak buat baik dan jangan bertolong-tolongan nak buat jahat. Dan guru yang mursyid dengan kriteria yang nanti akan disebutkan kepada kita, dia seorang yang telah dipesan oleh gurunya, wa kun raufan rahiman bimanittakhadaka syaikha. Kamu hendaklah mengikuti akhlak Rasulullah. Nabi kita kan bil mu'minina raufur rahim. Engkau juga wahai seorang guru hendaknya berkasih sayang dengan murid yang melantik engkau sebagai guru dia. Ini semua guru-guru tarekat itu dipesan oleh guru sebelumnya. Macam mana engkau dikasihi dan disayangi oleh guru engkau kenallah macam itu juga kepada orang yang menjadikan engkau sebagai syekh. Macamlah juga sahabat bagaimana mendapat raufur rahim daripada Rasulullah. Tabi'in mendapat raufur rahim daripada sahabat. Begitulah. Tolong menolonglah, bantulah orang. Syekh ini kalau tak kira dia sibuk dengan wirid dia urusannya, tapi wasiat setiap tu guru mesti macam tu. Engkau kena bagi masa kepada murid engkau. Macam guru engkau dulu, kira dia sibuk tu, kena bagi masa kepada engkau. Engkau pula bagi masa lah kepada murid. Dia macam tu. Jadi mana? Dia ni sibuk lah. Sibuk sangat-sangat. Tapi bila orang melantik dia sebagai guru, dia kena bagi masa. Itu memang perjanjian macam tu dalam ilmu tarikat. Kasihan umat Nabi Muhammad ni. Dia nak minta bimbingan. Kenalah dibimbing, kenalah diajari dia. Macam engkau dulu diajari oleh guru engkau. Cuma kalau dia tak ajar engkau, tak jadi apa.
engkau mendapat kasih sayang daripada guru engkau, maka siapapun yang melantik engkau sebagai syekh, engkau akan kasih sayang kepada murid engkau. Tolong perbaiki mereka, tolong perbetul mereka. Itu dia. Ini konsep dalam bertarekat ataupun tidak, dan apa itu tarekat. Kalau sudah terang macam ini, baru kita nak hukum. Tarekat itu apa hukum dia? Bid'ah atau apa agama? Baru terang. Sudah tergambar di kepala kita begini. Oh, kalau begitu ikut suka. Kalau bertarekat lagi mudah, ya kan? Cuma kepada orang yang ahli, kepada guide yang ahli. Kalau berlakon sebagai orang yang ahli, dia pun tak tahu jalan di Singapura, jenuhlah kita, ya kan? Dia bukan ahlinya. Idza wusidal amru ila ghairi ahli fantazilus sa'ah. Bila sesuatu diserahkan kepada bukan ahlinya, tunggu kiamat, tunggu hancur. Bukan takat dunia aja, akhirat. Bukan takat akhirat, dunia. Kita nak bangun satu bangunan, serah kepada kontraktor yang tak berpengalaman, kontraktor yang tak ada lesen nak buang aja. Habis lah, buang-buang lah. Jadi, mesti kepada orang yang berkelayakan. Nanti apa kelayakannya, apa sifat-sifatnya, semuanya ada bicaranya dalam kitab ini. Itu cara perbaikan hati yang mudah. Yang mudah lah, jalan yang mudah bagi kita. Terus. Dan lagi, tiada baik hati itu melainkan dengan belajar ilmu yang memberi manfaat, seperti ilmu yang disebutkan oleh Imam Al-Ghazali rahimahullah ta'ala di dalam Bidayatul Hidayah dan Minhajul Abidin dan di dalam Ihya Ulumuddin. Baik, tadi ada satu di atas yang belum dihuraikan. Di antara cara membaiki hati, dia kata dengan membanyakkan zikir. Dia kalau bertarekat mesti dia ada zikir. Bukan tarekat itu hanya zikir. Jangan salah paham pula. Zikir itu di antara unsur yang terpenting dalam tarekat. Bukan zikir itu segala-galanya dalam tarekat, tidak. Itu bahagian yang besar. Macam Nabi kita bersabda lah, Al-Hajju Arafah. Haji itu ialah wukuf di Arafah. Maksudnya wukuf di Arafah itu rukun haji yang terbesar. Yang lain boleh diwakilkan, boleh diupahkan. Nak melontar boleh, nak tawaf, masa diupah tawaf tu dia tidur di atas katil, orang tolong apa namanya, di kursi roda, orang tolong tolak, boleh. Artinya tak mesti tenaga dia. Kalau wukuf di Arafah terlepas, tak ada haji lah, tak berhaji lah orang. Kalau dah wukuf di Arafah, walaupun duduk tidur atas katil lah, 1 minit saja di Arafah, insya-Allah haji boleh dapat tahun ini. Tak bermalam di Mina, dia boleh bayar berapa, kena dam apa semua, dia boleh kira yang lain. Kalau yang tu, kalau wukuf di Arafah terlepaslah haji. Dalam tarekat tu zikir tu dia punya power dia luar biasa, melebihi daripada yang lain-lain. Karena itu cara nak menaikkan taraf murid dan cara nak mengekalkan makam. Maksudnya menaikkan taraf murid daripada bawah ke atas, dan orang yang dah sampai bagi dia kekal berada di situ. Menaikkan yang bawah ke atas dan mengekalkan makam. Dan makam lain dengan hal, ya. Hal boleh dinaikkan. Kalau makam dia tetap. Makam tawakal dengan hal tawakal berlain. Hal tu dia masih boleh berubah-ubah, masih dalam proses. Sampai ke atas mantap, baru dipanggil makam. Makam siddiqin. Itu baru, itu sudah mantap dah. Kalau halnya orang siddiqin, artinya keadaan mereka boleh bertukar-tukar lagi. Semua tu ada bicara dia dalam kitab ini, insyaallah ta'ala. Jadi perlu sangat kepada zikir. Tadi disebutkan kan, hati manusia tidak akan tenang kecuali dengan zikir. Alladzina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dzikrillah, ala bi dzikrillah tatma'innul qulub. Itu dalil yang mengatakan peranan zikir dalam tarekat. Kan tarekat ini membaiki hati. Hati tak akan tenang kecuali dengan zikrullah. Hanya dengan zikrullah hati menjadi tenang. Artinya mesti kuat ini zikir, mesti banyak ini zikir. Itu maksudnya.
Bukan zikir saja, jangan salah paham. Dalam bahasa lain, masuk tarikat ini makna kepada udkhulu fis silmi kafah. Masuk kepada agama dengan cara menyeluruh. Mulai daripada tauhidnya, fiqahnya, tasawufnya, tarikatnya, segala-gala. Nanti kita bagaimana orang yang nak bertarikat tu dia kata kamu kena mengaji dulu rukun iman, rukun ini. Dia bagi tahu satu persatu. Jadi karena itu tarikat itu bukan zikir saja. Zikir itu di antara amalannya yang terpenting. Nah, jadi jangan salah paham. Dia kata zikir ini tarikat. Ya, tak mesti tarikat itu semuanya cuma zikir. Artinya guru yang mursyid itu bukan hanya sekadar mengajarkan berzikir kepada muridnya, tapi mengajarkan hidup supaya mengikuti aturan agama keseluruhannya. Itu maksud kerja guru yang mursyid itu. Cuma di antara yang terpenting itu masalah zikir. Kan kalau terang macam tu orang tak bersangka buruk kepada tarikat. Tarikat ada zikir saja dah. Ini masalah kan masalah fiqah dia ya. Kewajiban kepada anak bini, kewajiban kepada macam-macam lah. Bab wudu, semua dia kena belajar dengan sempurna. Jadi masuk secara kafah kepada agama. Bukan hanya dalam zikir kepada agama, dalam muamalat. Dia bermuamalat yang haram, itu bukan bertarekat namanya orang yang demikian. Berwudu tak basah dia siku dia. Ini tak betul orang bertarekat. Mesti dia melalui syariat-syariatnya dulu semuanya. Jadi jangan salah faham kepada makna tarekat tersebut. Nah, karena itu kata beliau, tak boleh tidak orang yang belajar tarekat itu dulu sebagai pera dia baca kitab apa Bidayatul Hidayah. Kan Bidayatul Hidayah dia bicara apa? Tengok Hidayatul Salikin dia bicara apa? Akidahnya, fiqahnya, segala-galanya dia bicara. Nah, itu bukan langsung ni masuk tarikat langsung baca kitab Amal Ma'rifat, langsung baca kitab Martabat 7, langsung baca kitab Durrun Nafis. Tunggu sah. Ni guru tak cekap namanya, ya kan? Bila masuk orang yang masuk mengaji, dia tak boleh lagi baca Quran, langsung diajarkan kuliah di universiti. Dia kena kena apa namanya tadika dulu lah, pelan-pelan lah, satu-satu, sikit. Yang namanya guru yang mursyid bukan orang yang menghukum engkau, dia adalah orang yang membimbing engkau. Kalau menghukum siapa boleh? Yang ni tak kena, yang ni tak betul, yang siapa boleh macam tu? Guru yang mursyid bukan penghukum. Dia tahu kita ni kotor, kita ni tak baik, dia tahu dah. Takkan dia kata hang ni tak betul. Itu bukan guru mursyid. Guru mursyid membimbing. Dia tahu kita tak kena. Mari macam ni. Baru kita senang. Jadi guru yang mursyid bukan menghukum kepada kita. Nak hukum siapa boleh? Yang ni tak kena, yang ni tak betul, semua boleh. Tapi dia bimbing kita macam mana kita boleh nak melepaskan benda-benda yang tak baik tadi. Tengok Nabi kita bagaimana membimbing para sahabat. Nabi kita membimbing para sahabat, orang yang berniaga katalah masuk Islam. Nabi tak kata engkau kena tinggal berniaga ni, tak boleh. Aku nak bagi satu tarbiyah intensif kepada engkau. Tak pernah Nabi kita cakap macam itu. Orang berniaga Nabi kita bimbing, pekebun Nabi kita bimbing, apa saja semua Nabi kita bimbing. Orang yang berani macam Khalid bin Walid dibimbing. Orang peniaga Nabi kita bagi kunci ke dia, kunci syurga. At-tajirus saduq ma'an nabiyyin wa siddiqin yaumal qiyamah. Peniaga yang jujur akan bersama nabi-nabi dan siddiqin pada hari kiamat nanti. Sila engkau berniaga, cuma kena jagalah ni. Bukan engkau kena berhenti berniaga, mengaji dengan aku.
ada. Itu bukan guru mursyid. Dia bukan menghukum, dia membimbing kepada kita. Memang dia tahu kita tak kenal tentang ini, tapi dia pelan-pelan dia bimbing kita. Itu guru mursyid. Sehingga orang berniaga macam Utsman bin Affan, dia kaya sebelum masuk Islam, dia kaya selepas Islam. Dia masuk surga melalui kekayaannya. Khalid bin Walid, orang berani. Engkau kalau masuk Islam ni kena warak-warak lah sikit, jangan. Tak ada. Khalid bin Walid masuk ke surga melalui keberaniannya. Tapi kita bimbing. Dulu beraninya karena jahiliyah, sekarang beraninya karena Allah. Dibimbing kan, macam itu caranya. Dia sebagai pegawai, apa silakan bimbing dia. Dia agak bimbing dia. Cara itu yang Nabi kita laksanakan. Pengembala kambing kan. Dengan seperti mengembala kambing dia boleh masuk surga. Ya kan? Nabi kita alurkan jangan dia, bukan engkau jangan buat macam ni. Al-Imam Abu Hasan Asy-Syadzili bila orang nak baiat dia tanya, engkau ada kerja? Ada kerja? Bila orang tu jawab kata tak ada, engkau tak ada kerja, lepas tu rumah baiat. Masih ada kerja tu. Baru baiat kepada aku ni. Kerja tanya, anak bini siapa nak bagi sana? Macam tu lah. Cari kerja. Lepas tu baru masih aku nak didik. Jangan sampai kata tasawuf tarekat pengangguran apa semua, tinggal keluarga apa semua. Bukan macam tu. Imam Abu Asy-Syadzili dia kata kerja dulu, lepas tu baru main. Baru mari apa namanya menggaji tarekat dengan aku. Macam tu. Itu guru pembimbing, bukan penghukum. Kalau hukum engkau ni macam ni tak kena, macam ni tak kena. Memang kita tahu dia tak akan, tapi cuba berikan solusi, berikan penyelesaian kepada masalah yang dihadapi. Kalau berniaga kena jujur lah, begini. Konsep berniaga tu membantu orang lain, bukan mencekik orang lain. Kan diajarkan begitu. Sehingga dia orang yang berniaga yang bertarekat, Masya Allah, mengambil keuntungan yang berpatutan, bukan mengambil kesempatan daripada keperluan orang lain, bukan mencekik orang lain. Hati engkau kena baik. Berniaga ni wajar ambil untung, tapi ini mencekik namanya, ni tak boleh. Ini monopoli, tak boleh. Dibimbing. Begitu yang ada dalam tarekat yang sebenar-benarnya. Jadi jangan salah paham kepada ilmu tarekat. Orang bertarekat ini tinggal kalau tak habis dia, bukan begitu. Bimbingan yang diberikan. Terusnya. Dan seperti yang tersebut dalam kitab yang Fakir terjemahkan ini, dan lainnya seperti segala ilmu tasawuf, dan seperti yang tersebut dalam kitab An-Nafahatul Uluhiyah fi Suluk Tariqatil Muhammadiyah, karangan bagi Syekh kita Sayyidi Syekh Muhammad Saman Waliullah di Madinatul Rasul sallallahu alaihi wasallam. Syekh Abdul Samad Al-Falibani adalah memakai tarikat Samaniyah. Samaniyah ini dia punya kepala atasnya ialah Khalwatiyah dan Syadziliyah di atas dia. Syadziliyah pula atasnya Qadiriyah. Jadi tarikat Samaniyah, Khalwatiyah, Syadziliyah, Qadiriyah. Itu tarikat yang Syekh Abdul Samad Al-Falibani pegang. Masyhur dengan tarikat Syekh Saman Al-Madani. Terus, dan dengan menjalani tarikat ahli sufi ini sampai ia kepada Allah Ta'ala, yakni kepada makrifah akan Allah Ta'ala dengan makrifah yang sebenar-benarnya. Dan dengan makrifah akan Allah Ta'ala yang sebenarnya itu, maka hasil kemuliaan manusia dan kelebihannya. Baru manusia ini merdeka. Baru manusia ini mengerti apa dia, apa tujuan hidupnya. Bila manusia ini tak kenal Allah, dia meraba-raba hidup di dunia. Bila dia kenal Allah, maksudnya bila manusia ini mengenali Allah sebagai Tuhannya, dia tahulah dirinya itu hamba.
Maka dia pun bermuamalah bagaimana sebagai seorang hamba. Baru nilai diri manusia itu ada. Itu maksud beliau di sini. Bila sudah ma'rifat kepada Allah, barulah manusia itu bermakna, bernilai. Kalau tak ma'rifat kepada Allah, tak ada nilai kepada manusia. Mungkin ada nilai sementara. Orang yang tak kenal Allah, kaya sekaya-kayanya, raja sepaling tinggi martabatnya, katakan lagi umur sepanjang-panjangnya, rugi. Dia tak kenal Allah, buat apa? Akhirnya jahanam bagi dia, buat apa? Dengan kekayaannya, dengan kedudukannya, dengan segala kehebatannya, berakhir itu dengan neraka. Dia tak kenal Allah, ya kan? Bahkan dia mengaku ana rabbukul a'la, macam Fir'aun. Aku jadi Tuhan kamu pula. Walaupun hidup 300 tahun dengan segala kekayaannya, dengan segala kesehatannya, Fir'aun umur 300 tahun tak pernah sakit apa. Semua pun tak pernah. Kita sikit-sikit kena hujan, kena. Ya kan? Demam tak pernah. 300 tahun tak pernah sakit apa. Tak ada kencing manis, tak ada jantung, tak ada darah tinggi. Dia nak makan kambing sehari sekor, tak ada masalah. Sesuka hatinya. Yang dia mati bukan pasal darah tinggi, bukan pasal kencing manis, bukan pasal jantung. Dia lemah dan layak. Itu dia. Ya kan? Dia tenggelam dalam laut, bukan masalah dia ada jantung, tak ada. Dah ayak masuk di mulut ni apa? Lemas lah dia mati lemas. Bukan mati pasal ada tersumbat urat apa namanya ni di kepala, ada pendarahan, tak ada. Umur 300 tahun, kaya raya, raja, segala-gala. Kalau dia tak kenal Allah, bagus sama dengan Fir'aun tu yang kata tak ada guna hidup, tak jadi apa. Tu kaya raya, badan tak ada penyakit, 300 tahun, makan ikut suka, perintah ikut suka, 300 tahun, baru sama dengan Fir'aun. Dia tak kenal dirinya, dia tak kenal Tuhan. Orang yang mengenali Allah, dia mesti kenallah dirinya itu sebagai hamba. Aku ni hamba, kerana beribadatlah kepada Allah. Kerana ingatlah bahawa saya akan meninggal, akan mati, akan bertemu Allah, begini-begini. Bila dia kenal Allah, bila dia kenal Allah, mesti kenal Rasulullah, mesti kenal kitabullah, mesti kenal agama dia, baru dia berberkat hidup ni. Kalau tidak, Allah nampak macam manusia tapi mereka binatang. Ya, saya ingat lagi syair Dr. Muhammad Iqbal. Dia perli orang yang tak kenal Tuhan. Dalam syairnya dia kata, saya kagum kepada teknologi barat dan timur. Mereka boleh terbang di udara lebih daripada burung. Burung tak mana boleh terbang. Kapal terbang yang teknologi barat buat, kapal terbang haji 380 orang, semua berbahan kat speedway tu, ya kan? Tu tak kira lagi enjin kapal terbang, tak kira lagi orang. Dia naik daripada Kelai sampai di Jeddah, tak ada apa, dia boleh tidur atas kapal terbang. Hebat orang barat buat kapal terbang, terbang di udara lebih pada burung. Burung tak ada macam tu lah. Saya kagum, kata beliau, mereka berenang bahkan menyelam di air lebih hebat daripada ikan. Ikan, yalah, takkan ikan. Kapal selam yang mereka buat, dalam kapal tu macam ada fasiliti hotel 5 bintang, TV, television, hubung, nak telefon, nak cakap dengan siapa, semua boleh, tak ada masalah. Mereka berada di dasar laut, hebat. Takkan ikan mana boleh hebat macam tu. Saya kagum, maka terbang lebih daripada burung, menyelam dalam air lebih daripada ikan. Tapi sayang, seribu sayang, bila mereka berjalan di atas muka bumi, mereka berjalan tak erti sebagai manusia, berjalan macam binatang.
Ini bukan manusia macam ni kejam. Tak ada akhlak, tak ada malu dengan orang. Ini binatang mau tak buat macam tu. Onta kalau dia nak bersama dengan isteri, dengan isteri dia yang jantan, dia cari tempat sembunyi. Onta ni tengah-tengah orang banyak, tangkap kamera pula ni. Tahu pada onta, tahu pada binatang. Inilah manusia tak kenal Tuhan. Teknologi hebat, tapi dia tak kenal dirinya, tak malu. Dah mustahkan sana, mustahkan sini. Di akhirat dah habis mustah semua. Apa manusia nak jadi apa? Lebih kejam daripada harimau, lebih kejam daripada singa. Apa nak jadi? Teknologi okey lah, tapi bab kemanusiaan ni bukan yang manusia. Akhlak macam ni mana boleh jadi manusia? Keji sekali akhlak orang, jahat. Kerana dia tak kenal Allah. Jadi manusia ni baru ada nilai pada dirinya bila dia kenal Allah. Kalau kita tak kenal Allah, jadi apa pun, jadi menteri ke jadi apa, tak ada guna. Jadi, ilmu nak mengenali Allah ni mesti kita kena belajar. Kenal tu bukan kerja telinga, bukan kerja mulut, bukan kerja tangan, bukan kerja hati. Hati mesti mengenali Allah. Nah ini ilmu ini kita mesti belajar. Terus. Dan dari kerana inilah berkata Imam Al-Ghazali rahimahullah ta'ala di dalam Ihya Ulumuddin yang katanya, ya, ini Masya Allah kena tulis dengan tinta emas lah. Itu yang kata kehebatan Al-Ghazali ini. Dia berbicara fasyaraful insani wa fadilatuhu allati biha faqa jumlatan min asnafil khalqi bisti'dadihi li ma'rifatillahi ta'ala allati hiya fid dunya jamaluhu wa kamaluhu wa fakhruhu wa fil akhirati uddatuhu wa zukhruhu wa inna masta'adda lil ma'rifati biqalbihi la bijarihatin min jawarihi fal qalbu huwal alimu billah wa bisifatihi wa huwal amilu lillah wa huwas sa'i ila Allah wa huwal muqarribu ila Allah wa huwal وهو المقرب المتقرب إلى الله وهو المكاشف بما عند الله ولديه وإنما الجوارح أتباع وخدام وآلات يستخدمها القلب ويستعملها استعمال الملك للعبيد واستخدام الراعي لرعيته والصانع لآلاته. ما شاء الله. Al-Ghazali. Terus. Artinya, maka kemuliaan manusia dan kelebihannya yang dengan dia melebihi ia akan perhimpunan daripada segala makhluk itu, iaitu sebab ia bersedia bagi makrifah akan Allah Ta'ala. Artinya manusia jadi manusia bila dia kenal Allah. Terus. Yakni sebab menjalani tarikat yang menyampaikan kepada Allah Ta'ala, yang iaitu di dalam dunia ini keelokannya dan kesempurnaannya dan kemegahannya. Orang yang makrifat kepada Allah di dunia ni dia elok, dia sempurna, dia megah. Maksudnya dia orang yang Masya Allah, tabarakallah, tak mengganggu kepada orang, bahkan memperbaiki orang lain, menjadi rahmat kepada orang lain, bukan menyusahkan kepada orang lain. Orang yang kenal Allah, dia tak berani buat dosa, dia tak ganggu anak bini orang, dia tak berzina, dia tak curi orang lain, dia tak kacau orang. Dia makrifat kepada Allah. Dia tahu Allah melihat perbuatannya macam mana dia nak buat benda-benda jahat macam. Kalau jadi pegawai yang betul-betul amanah lah, dia makrifat kepada Allah. Kalau dia pecah amanah, Allah tahu dia tak boleh buat. Itu baru makrifat kepada Allah. Dia tak seksa orang lain dah, tak berani. Ya kan? Kerana dia kenal Allah. Terus. Dan di dalam akhirat, iaitu bekalnya dan pertaruhannya. Ya, di akhirat pula dengan ma'rifatullah boleh syurga lah dia mula sana. Itulah kata baru manusia sungguh-sungguh. Terus. Dan hanya saja bersedia ia bagi makrifah itu dengan hatinya, bukan dengan anggotanya yang zahir. Jadi manusia ni nak makrifat Allah dengan apa? Bukan dengan mata, bukan dengan tangan, bukan dengan kaki. Dia nak mengenali Allah itu dengan hati.
Terus bukan dengan anggotanya yang zahir daripada beberapa anggotanya. Maka adalah hati itu ialah yang mengetahui dengan keadaan wujud Allah Ta'ala dan segala sifatnya yang qadim, dan iaitulah yang beramal kerana Allah Ta'ala. Artinya hati itu itulah yang ma'rifat kepada Allah, dan hati itu itulah yang beribadat kepada Allah. Tangan ni disuruh oleh hati. Kita beribadat tu hati. Hati kata angkat tangan, wahai mulut kata Allah Akbar, kan semuanya daripada hati semuanya. Hati kata tunduk, tunduk. Hati kata i'tidal, itu semuanya perintah hati. Kita sedar mengerjakan tu. Kan sengaja aku sembahyang fardu zuhur, tu yang sengaja tu. Kalau kita buat itu ada hati tak ikut, mana boleh jadi sembahyang? Kita sembahyang tu ada kesengajaan di hati kita. Bahkan kita naik i'tidal pun mesti hati kata i'tidal, baru kita i'tidal yang benar. Kalau kita lagi rukuk, ada benda jatuh, kita pun terkejut, ter-i'tidal. Hati kita tak mau i'tidal lagi, tapi dah benda jatuh, kita terkejut. Yang tu kenapa tak balik? Karena bangkit kita ni bukan ada kesengajaan. Artinya tak diperintah oleh apa? Hati. Tak boleh. Lapar satu hari, tak ada perintah pada hati nak puasa, tak jadi puasa. Mandi tadi, basah ujung rambut sama ujung kaki. Hati tak niat nak mandi, tak sah lagi mandi. Oh, itu hati. Itu hati. Jadi yang ma'rifat kepada Allah tu hati. Yang beribadat itu hati. Yang ini dia punya penampilan zahirnya saja. Hati kata baca Fatihah, hati kata rukuk, perintah semua hati. Mana boleh kita sembahyang tak ada sedar, itu suka, itu bukan orang sembahyang. Semua dengan hati. Ini kerja. Jadi yang perintah Allah dituju pada hati, larangan Allah dituju pada hati. Beribadat kita dengan hati. Semuanya kena guna dia. Dia raja. Mana dia raja? Kita nak sembahyang, hati kata, wahai kaki pergi masjid. Buat macam ni, buat macam ni, buat wudu, buat macam ni, buat macam ni. Itu semuanya dengan sedar, dengan perintah hati kita. Bermakna hati ni kena tuju semua ni. Dia segala-gala. Dia segala-gala. Kalau hati tak ikut, tak ada kira apa pun tak ada kira. Imam Ghazali ni cakap. Terus. Dan iaitulah yang menjalani kepada Allah Ta'ala, dan iaitu yang menghampirkan diri kepada Allah Ta'ala. Itu dia. Yang menghampirkan diri kepada Allah itu hati. Bukan badan kita nak hampir kepada Allah. Allah ada tempat kan? Tak ada. Kita baca Quran, hati kita lah baca. Hati suruh ini baca macam ni, macam ni. Kalau tak mulut pandai baca, macam orang yang tak bisa baca, Allah tak ada apa. Tak ada nilai. Terus. Dan iaitulah yang dibukakan dengan barang yang pada hadrat Allah Ta'ala. Hati ini juga yang dibukakan pintu kasyaf oleh Allah. Sehingga dia rasa lemak manis, dia rasa sedap, rasa apa beribadat. Rasa hati ini dah jinak dengan Allah. Itu akan dibuka. Hati juga. Terus. Dan hanya saja segala anggota yang zahir itu mengikut bagi hati. Dan seperti khadamnya dan seperti pegawainya yang diperbuat berkhidmat akan dia oleh hati, dan yang diperamalkan, yakni ditugaskan akan dia oleh hati, seperti mengamalkan oleh raja bagi segala hambanya, seperti mengkhidmatkan oleh orang yang mempunyai rakyat bagi rakyatnya, dan seperti mengamalkan oleh orang yang mempunyai pegawai bagi pegawainya itu. Artinya rajanya adalah hati, tangan, muka, semua anggota yang zahir itu rakyat, diperintah oleh hati. Dan lagi kata Imam Al-Ghazali rahimahullahu ta'ala, wal qalbu huwal maqbulu indallahi subhanahu wa ta'ala in salima min ghairillah wa huwal mahjubu anillah idza sara mustaghriqan bi ghairillah wa huwal mutalabu wa huwal mukhatabu wal mu'atabu wa huwa alladhi yus'adu bil qurbi min Allah
fayuflihu idza zakka wa huwa alladhi yakhibu wa yashqa idza dannasahu wa dassa wa huwa al-muti'u bil haqiqati lillahi ta'ala wa innamal ladhi yunsharu 'alal jawarih minal ibadati anwaruhu wa huwa al-'asi al-mutamarridu 'ala Allah wa innamas sari ilal a'dha'i minal fawahishi atharuhu. Baik, sebelumnya walaupun nanti akan diurai panjang lebar Imam Al-Ghazali, mungkin kita terkeliru bila disebut hati itu apa. Hati ini merangkumi kepada 4 bahasa. Keempat-empat ini yang itulah kata hati, kata Imam Ghazali. Maksud hati ini hati nurani, bukan hati sanubari. Hati sanubari itu daging itu. Hati nurani itu hati kecil yang bertempat dalam hati sanubari itu. Dalam ketulan hati itu, di situ ada benda yang abstrak. Benda tu dia tak nampak, tapi dia ada situ. Berada dalam ketulan hati itu. Itu tuh hati yang dikehendaki. Adapun ketulannya tuh yang tuh daging itu tak apa. Mungkin daging, mungkin hati seorang olahragawan ini lebih sehat. Nisbah kepada organ hati itu, daging itu. Tapi dalam dia tak ada apa. Orang ni hati dia sakit, berpenyakit, bengkak ke apa kah. Tapi benda yang di dalamnya tu sehat sangat-sangat. Itu dia lain. Jadi kena bezakan antara hati nurani dengan hati sanubari. Hati sanubari, hati zahir, ketulan daging tu. Yang tu hati sanubar seperti buah sanubar. Yang kita bicarakan hati ini bukan itu. Benda yang abstrak yang ada dalam hati sanubari tadi, itu yang dipanggil hati nurani, makhluk yang halus. Dia tak ada benda dia, tapi dia nampak. 1. Ada 4. Yang kedua roh. Itu juga maknanya hati. Maksudnya roh, makna yang pertama, roh yang ada di badan kita nih. Yang bila roh tu ada, badan kita pun hiduplah. Kalau roh tu tak ada, badan kita mati. Itu roh, itu zahirnya macam ketul daging tadi. Nah, bila roh pada makna yang kedua, itulah makna kepada hati nurani. Jadi ada 4 benda yang dia punya penampilan tak sama, hakikatnya satu. Itulah hati nurani. Yang pertama al-qalbu, hati tadi. Yang keduanya ar-rohu, roh. Yang ketiga al-aqlu, akal. Akal ni katakan di otak kita, di kepala kita. Itu benda yang zahir di otak kita. Benda yang batin kepada akal, nah itu hati nurani. Dia menyatu makna yang 4 ni. Menyatu. Pada makna zahir, akal tu yang dalam otak je lah. Otak je lah. Macam hati tadi, hak ketui daging tu lah. Hak roh tu yang ada di badan kita. Kan roh di badan kita ni macam lampu ni lah. Roh ni berpaksi dalam hati. Roh kita, dia punya persinggahannya di badan kita ni, dalam hati kita. Dia seperti lampu. Maksud lampu tu, dia tu ada situ, tapi cahaya dia sampai sini kan. Ini ada, ini cahaya lampu. Tu cahaya lampu. Lampu dia tang mana? Tu lampu dia. Roh kita tu ada dalam hati kita. Tapi tangan ni hidup semua ni semua. Itu berpancar daripada nur yang ada daripada hati kita, tempat roh kita duduk tadi. Roh dia duduk dalam hati itu.
Tapi cahaya kepada roh itu memancar kepada sekalian badan. Macam lampu dia lah. Mana letaknya lampu? Itu lampu. Tapi cahaya dia situ pada, sini pada. Mana roh kita? Roh kita dalam hati. Mana tandanya? Cahaya sampai ujung jari sampai ke mana-mana. Ini nanti akan panjang lebar nih Imam Ghazali nih berbicara nih. Itu kata hebatnya dia. Bukan modal saya semua, modal dia belakang, bukan modal saya. Baik, pertama al-qalbu. Makna zahirnya ketulan hati. Makna batinnya makhluk Allah yang halus, yang abstrak, yang ada dalam hati kita itu. Baik. Yang keduanya setelah roh ialah pertama dulu al-qalbu, yang kedua roh. Roh pun makna pertama, makna zahir, roh itu ialah satu benda yang diletak oleh di hati kita yang pancaran cahayanya kepada seluruh anggota badan. Itu makna zahir kepada roh. Makna batin kepada roh itulah makna hati yang batin tadi. Sama. Yang ketiga akal. Akal kita berpikir di kepala akal kita, di otak kita. Tapi itu makna zahir kepada akal. Makna batin kepada akal itu apa? Yaitu nur, makhluk Allah yang halus, yang dicipta oleh yang benda dia tak ada. Tapi benda tu yang dituju segala-galanya. Jadi macam perintah Allah bukan dituju kepada otak kita, dituju kepada hati. Hati yang mana? Hati nurani tadi. Yang terakhir ialah nafsu. An-nafsu itu diri kita. An-nafsu pada zahirnya diri. Ada nafsu ammarah, nafsu macam-macam. Tapi nafsu dalam maknanya yang batin sama dengan maknanya hati yang batin. Mana yang empat ini di segi penampilan zahir beza-beza. Di segi hakikat satu, sama. Jadi kita berbicara wahai akalmu, artinya akal yang zahir yang hilang kan. Tapi makna akal tuh hati nurani yang dalam tadi lah, itu dia. Di mana letak harga dirimu wahai manusia? Nah, harga diri itu di makna yang kedua, mana yang batin. Di mana letaknya rohmu? Manusia nih yang dinilai bukan badan dia, tapi roh dia dinilai. Itulah maknanya. Yang empat itu zahirnya beda-beda, batinnya hanya satu, hakikatnya. Apa batinnya? Jismun nuraniyun rabbaniyun latifun. Satu makhluk Allah yang halus. Dia ada, tapi tak dapat dilihat dari mata. Ya kan? Dia ada. Dia makhluk halus, bukan jin untuk cakap lain. Maksudnya makhluk Allah itu ada dalam hati kita. Dalam hati sanubari tadi, itu hati nurani kita. Itu makna kepada keempat benda. Mungkin kan bila kita baca yang kita akan baca ini, nanti dia akan ini akal nih, bukan hati. Benar-benar maknanya satu. Bila makna batin satu semua. Apakah itu hati, apakah itu roh, apakah itu akal, apakah itu nafsu. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah. Kepada siapa tuju itu? Yang dituju itu wahai jiwa yang tenang. Kepada latifatun rabbaniyah tadilah, makhluk halus yang ada di hati kita. Dituju ke situ lah. Bukan nafsu amarah itu tuh, cara lain itu benda luaran. Dia makna hakikatnya satu. Wahai manusia, di mana akalmu? Namanya di mana hati? Mungkin bahasa kita kata hati kecil lah, benar. Dia hati kecil itu tak mana tepat lagi itu, dia lebih halusi daripada yang itu lagi sebenarnya. Yang senang kita menerjemahkan hati nurani. Bukan hati sanubari. Hati sanubari itu benda yang zahir. Ini hati nur. Hati yang dia itu nur. Dia benda itu ada tapi tak nampak di mata. Dan ke situ tuju segala-galanya. Itu kata.
akan kecuali orang yang datang kepada Allah membawa hati yang sehat. Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man